Dewan Keadilan pernah membuat nasihat dan memberi gambaran masa depan. Elok digunakan rundingan dan muafakat. Kok luak nak ditumpu, alam kena ditupang, kata adat. Tapi tidak dibuat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke episod 196 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Syaril, kita tinggal lagi 4 episod sebelum episod ke 200. Ya. Agak apa ya perancangan kita untuk episod 200 ni? Kalau boleh kita kena dapatkan jemputan yang hangat dan terbaik lah untuk menandakan episod 200 tersebut. So apa idea KJ tentang tetamu terhangat yang mampu duduk di sofa? Saya dia tidak kurang daripada timbalan Perdana Menteri lah. Barulah sampai level lah. Sampai level untuk laku. Apa pun saya serah pada Syaril. Nanti kalau saya jemput orang yang tak sesuai, nanti orang nanti cakap macam-macam pasal saya. Kalau macam mana? Kalau kita jemput orang yang tak sesuai? Tak sesuai. Maknanya untuk menyesuaikan tu saya kena main peranan. Mungkin orang kata ini KJ sebab darubah bangsa dia jemput ni. So well, I leave it to you. Ya, leave it to me dan juga untuk peranan saya dan juga untuk ingatkan saya juga bersetuju sebab saya juga yang mencadangkan benda itu berlaku. Okey. Jadi kita tak boleh salahkan kes semata-mata. Bobby, deal buat yang sepatutnya. Okey. Tak jadi malu pula. Tolong dah datang. Okey Syaril, kita hari ni nak cakap tentang satu topik sajalah sebab saya rasa topik ni dia merangkumi krisis di dalam arena politik dan juga krisis yang berkaitan dengan perlembagaan dan juga raja. Ya. Negeri tersebut, negeri yang selama ini tidak ada apa-apa pergolakan yang besar lah. Boleh katakan antara negeri yang aman dan juga negeri yang sangat-sangat stabil. Walaupun pernah berlaku pertukaran kerajaan. Ini tidak lain tidak bukan negeri saya, negeri di mana saya mewakili bahagian ataupun kawasan Parlimen Rembau selama 14-15 tahun, Negeri Sembilan. Dan drama Negeri Sembilan ini seperti mana yang saya sebutkan tadi adalah satu perkembangan yang sangat-sangat rumit sebab ia melibatkan bukan hanya undang-undang, bukan hanya kerumitan politik tetapi juga, dan ini unik kepada Negeri Sembilan, adalah adat Negeri Sembilan itu sendiri yang mungkin orang ramai yang luar daripada Negeri Sembilan, malah orang Negeri Sembilan sendiri tidak memahami sebab dia sangat kompleks. Ada perkara yang codify dalam undang-undang seperti Undang-Undang Tubuh Negeri Sembilan, ada benda yang adalah perkara yang menjadi customary, dan customary ini ada yang tertulis tetapi ada juga yang tidak bertulis, dan ada yang hanya diguna pakai di luar masing-masing. Dia tidak konsisten pada keempat-empat luar yang ada di Negeri Sembilan, iaitu Jelebu, Sungai Ujong, Rembau dan Johor. Ya, itu 4 luar di Negeri Sembilan. Kita pergi kepada chronology. Syaril, if I can explain the chronology first, and then maybe you can sambung dengan analisa politik sebelum kita memperkenalkan tetamu khas kita yang merupakan pakar lah, bukan hanya pakar adat Negeri Sembilan tetapi juga pakar perlembagaan dan juga undang-undang di Malaysia. Pernah tulis buku berkaitan dengan undang-undang di Malaysia. 7 hari bulan April 2026, sidang khas Dewan Keadilan dan Undang DKU di 17 April. Sorry, 17 April 2026, sidang khas Dewan Keadilan dan Undang DKU di Istana Besar Siminanti menasihatkan supaya pemberhentian Datuk Mubarak Dohak sebagai undang luak Sungai Ujong diterima. Dikatakan disokong atas alasan pelanggaran adat, 33 sebab kononnya telah pun diperkemukakan. Seperti mana yang saya sebutkan tadi, Datuk Mubarak Dohak ini adalah salah seorang daripada 4 undang dan 4 di Negeri Sembilan. Dan undang ni dengan mudah, istilah yang lebih mudah dalam bahasa Inggeris I suppose is territorial chief lah.
ya, tetapi dia ada dia punya tugas dan juga tanggungjawab di bawah undang-undang tubuh. 19 hari bulan April, 2 hari selepas kejadian di DKU itu, 4 undang telah mengadakan sidang media, termasuk undang Sungai Ujong yang telah pun dikatakan dipecat. 4 undang telah pun mengadakan sidang media mengumumkan pemecatan Duli Yang Maha Mulia Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Mukhris Tuanku Munawir, dan ada sambungan dia mengisytiharkan Tengku Nazaruddin Tuanku Jaafar sebagai Yang di-Pertuan Besar baru berkuat kuasa serta-merta. Namun isu besar timbul kerana pengisytiharan itu dibacakan Mubarak yang ketika itu dipecat oleh DKU. Untuk makluman pendengar dan penonton KS, Negeri Sembilan ada 2 kumpulan berempat yang penting. Satu adalah undang-undang yang saya sebutkan tadi, dan satu lagi adalah putera yang 4. Ya, biasanya ataupun sepatutnya yang di-Pertuan Besar ini mesti dipilih di kalangan 4 orang putera tersebut. Tengku Besar Sri Menanti, Tengku Ali, anak kepada Tuanku Mukhris, Tengku Nakiuddin, Tengku Laksmana, Tengku Imran, Tengku Muda Serting, dan yang akhirnya adalah Tengku Nazaruddin, Tuanku Jaafar, Tengku Panglima Besar. Jadi 1 keturunan Tuanku Mukhris, 3 adik-beradik adalah keturunan Tuanku Jaafar. Jadi salah satu daripada 4 putera ini boleh dipilih sebagai pengganti sekiranya penurunan takhta ini adalah sah. 20 hari bulan April, Tuanku Mukhris dan Dewan secara rasminya menerima pemberhentian Mubarak sebagai undang luak Sungai Ujong. Keputusan dibuat dalam sidang khas pada jam 10 pagi. Menteri Besar Datuk Seri Aminuddin Harun menegaskan tindakan memecat Tuanku Mukhris tidak sah. Ini kenyataan yang penting, sebab orang nampak macam bila MB keluarkan kenyataan, maka ia patut diterima. Sebab itu adalah autoriti yang sepatutnya mengesahkan sesuatu yang berlaku dalam Dewan ataupun mesyuarat Dewan DKU. 21 hari bulan April, 3 ahli Dewan DKU yang mendakwa hadir dalam mesyuarat khas pada 7 hari bulan April mengeluarkan kenyataan bersama menjelaskan situasi yang berlaku pada tarikh berkenaan. Menerusi kenyataan itu, mereka mendakwa Aminuddin mengeluarkan kenyataan tidak benar berkaitan dengan pemecatan Mubarak. Undang yang 4 bersama Tengku Besar Tampin. Tengku Besar Tampin is another chieftain tapi dia bukan tahap undang. Tengku Syed Razban telah pun dalam satu surat menggesa Aminuddin dipecat daripada jawatannya kerana telah melanggar hukum adat di Negeri Sembilan. Okey, fast forward sikit. 23 hari bulan April, Duli Yang Maha Mulia Tuanku Mukhris ketika merasmikan istiadat pembukaan persidangan DUN Negeri Sembilan, mengingatkan pemegang jawatan dan kedudukan tinggi supaya memastikan setiap tindakan dibuat berasaskan penelitian menyeluruh terhadap segala fakta serta maklumat berkaitan. Ini dituju kepada 4 undang yang tidak hadir pada sesi pembukaan DUN. So kalau Negeri Sembilan ni dia ada beberapa kursi. Dia ada tengah tu of course yang di-Pertuan Besar dengan Permaisuri Negeri Sembilan, dan di kiri kanan ada 4 undang dan juga Tengku Besar Tampin. 5 kursi itu kosong, dan satu gambar yang sangat boleh kata dramatik lah bila hanya Tuanku Mukhris dengan Tuanku Aisyah berada di dalam Dewan. Drama itu menjadi lebih rumit daripada istana, daripada satu Royal Rumble menjadi satu political crisis. Sebab pada 26 hari bulan, Datuk Seri Jalaluddin alias Exco Kanan Negeri Sembilan, iaitu pengurusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Sembilan, menggesa satu jawatan kuasa khas pendamai ditubuhkan dan dah mula jadi political. Dan yang terbaru sudah pasti adalah keputusan yang dibuat oleh UMNO 2 hari lepas untuk menarik sokongan Barisan Nasional terhadap kerajaan yang dipimpin oleh Datuk Seri Aminuddin daripada Pakatan Harapan, membawa kepada satu krisis perlembagaan yang berkaitan dengan istana dan sekarang ni yang juga berkaitan dengan kerajaan negeri. So bila saya buat penjelasan ni, saya sendiri rasa benda ni memang sangat-sangat complicated, sangat-sangat rumit. Orang melihat dari segi kesan politik, dan itu kita akan bincang selepas kita
mendengar penjelasan dan juga analisa daripada seorang pakar yang saya sebutkan tadi, tidak lain tidak bukan Tan Sri Rais Yatin, iaitu seorang pakar undang-undang yang pernah memegang jawatan yang sangat-sangat tinggi, menteri pelbagai kementerian di Parlimen Malaysia, tetapi hari ini, dan juga Menteri Besar Negeri Sembilan. Tetapi hari ini tujuan perbincangan kita adalah untuk mendapat pandangan daripada Tan Sri dari sudut seorang pakar perlembagaan dan juga undang-undang Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Tan Sri. Waalaikumsalam, terima kasih jemput saya. Ya. Ada apa-apa kebincangan dengan mukadimah saya tadi? Saya fikir dah disuluh, dah terang. Alhamdulillah. Ni susah ni interview ni. Tan Sri akan cakap dalam 100% peribahasa ni. Oh, alamak. Okey. Sikit-sikit lah masukkan. Tan Sri, sebelum kita mula bincang tentang krisis ini, boleh tak Tan Sri terangkan dua perkara asas untuk pendengar dan juga penonton kita, iaitu satu, apa konsep raja di Negeri Sembilan? Sebab dia sangat berbeza dengan raja di tempat lain. Kebanyakan negeri primogeniture, anak lelaki yang paling sulung akan mengambil alih. Negeri Sembilan ni, apa konsep raja dia, Tan Sri? Untuk jawab itu, Saudara Khairi, kita kena pergi masuk keruntung sejarah sedikit. Iaitu semenjak tahun 1773, semasa Raja Melewar dijemput datang ke Negeri Sembilan oleh Undang yang 4 lantaran masalah perkelahian Bugis di Sungai Linggi, telah muncul perkara yang disoalkan tadi. Satu ialah raja di Negeri Sembilan sebelum Tuanku Melewar masuk adalah di tangan Undang yang 4. Bermakna mereka yang berkuasa pada masa itu dari segi kerajaan. Apabila Melewar masuk, Tuanku Melewar ke Penajis di Rembau, kemudian berpindah ke Seri Menanti, maka Tuanku diberi peluang ataupun lopak untuk dianggap sebagai raja. Namun, disekalikan dengan syarat-syarat. Syaratnya ialah muafakat dan berunding. Apa pun hendak dibuat di luar ataupun di negeri, mesti menjurus kepada maksim yang disebut sebagai raja beralam, undang berluak. Jadi, tuanku yang di-Pertuan Besar bermakna raja yang dipertuankan. Tidak menjadi raja hereditary. Yang bernama undang adalah pentadbir, menjadi pihak berkuasa tradisional dan raja. Jadi, kerajaan tahun 73 itu diserah sebahagiannya kepada raja untuk mentadbir. Dengan itulah maka tahun demi tahun, dekad demi dekad, keturunan dari Melewar disampaikan ke tahun 1861, di mana pada ketika itu Raja Radin hendaklah dijadikan sebagai asas kepada keturunan memilih yang di-Pertuan Besar. Sebelum Raja Radin, tiap kali meninggal atau wafatnya tuanku yang di-Pertuan Besar, dipilih dan didatangkan dari seberang, dari Minangkabau. Lepas tahun 61, tidak lagi. Dipendekkan kisahnya, maka demikianlah kedudukan sehingga British sampai, dan pada ketika dulu, luak yang pertama sekali ialah Rembau. Kedua ialah Johor, ketiga Jelebu dan keempat Sungai Ujong. Tetapi oleh kerana kedudukan geopolitik Inggeris, maka Sungai Ujong dianggap sebagai ketua kepada empat luak tadi dalam menentukan senioriti undang yang 4. Jadi semenjak 1959, maka tuanku yang di-Pertuan Besar tetap dengan kedirajaan yang diangkat dan undang tetap menjadi penghulu-penghulu besar yang diberi nama undang. Dengan yang demikian, Inggeris meletakkan Undang Sungai Ujong sebagai ketua dalam rumusan-rumusan dan juga pemberian notis dan hal-hal berkaitan dengan adat.
Satu perkara yang diiktiraf oleh British masuk dalam perlembagaan ialah setiap undang hendaklah dilantik menurut undang-undang luarnya dan tidak oleh pihak lain. Setiap undang juga tidak boleh diturunkan dari keandikaannya selain daripada datuk-datuk lembaga. Tidak boleh pihak-pihak kecil yang lain. Jadi sekarang apabila tanggal 17 hari bulan April dipecat undang luar Sungai Ujong, itu sudah menyalahi perkara 14. Tan Sri, sebelum kita sampai ke peristiwa itu, dengar jawapan pertama Tan Sri, adakah ia tepat kalau kita takrifkan ataupun kalau kita beri penjelasan raja di Negeri Sembilan ini bukan hanya Yang di-Pertuan Besar, tetapi dia adalah Yang di-Pertuan Besar dan 4 orang undang. Disebutkan Yang di-Pertuan Besar dan undang yang 4. Jadi mereka bersaham tenaga, bersaham protokol, bersaham kemuliaan. Tuanku, disebutkan nomenklaturnya DYMM dan undang dengan Yang Teramat Mulia. Kedaulatan pada raja, keandikaan pada undang. Mereka bersaham itulah yang kadang-kala telah tiris dan berpecah. Sebenarnya hal itu jarang dibincang dan amat tepatlah Saudara Khairi buat ini dapat kita jelaskan kedudukannya. Tan Sri, krisis ini kalau dari luar, dari orang yang mungkin kurang arif seperti saya, ditafsirkan sebagai satu krisis perlembagaan kerana kita pakai istilah krisis itu ikut pemahaman saya apabila ada pentafsiran yang berbeza. Jika pentafsiran itu jelas, hitam putih, absolut, maka tak muncul istilah krisis perlembagaan. Dia muncul apabila ada pihak yang mengutarakan hujah yang mungkin berbeza sesama sendiri, yang membawa kepada tafsiran yang berbeza. Dan kita kembali kepada senario ini, Tan Sri, mengikut kronologi yang KJ dah jelaskan dan juga penjelasan yang cukup rapi oleh Tan Sri tadi. Asalnya yang menjadi permulaan krisis ini adalah tarikh 17 itu. Benar. Yang mana persoalan utama adalah adakah sah penurunan, kalau betul istilah saya itu, tentang penurunan status ataupun penurunan undang Sungai Ujong itu sendiri. Kalau saya mendengar penjelasan Tan Sri tadi, tidak boleh diturunkan melainkan apa yang ditetapkan oleh undang luar itu sendiri. Ya. Luar itu sendiri. Luar itu sendiri. Maaf. Maka apakah peranan Dewan Keadilan dan Undang kalau tidak ada kuasa untuk menurunkan mana-mana undang? Baik. Artikel 16 Perlembagaan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Sembilan 1959, tugas Dewan Keadilan dan Undang hanya untuk menasihati perjalanan adat dan juga amalan-amalan tradisional. Tidak boleh menurunkan mana-mana pihak dari jawatannya, tetapi boleh menerima apa-apa laporan. Namun demikian, menjawab juga soalan yang dikemukakan oleh KJ sebentar tadi, jauh sekali daripada pengurusi, yakni raja yang mempengurusikan dewan itu menjatuhkan titah mengatakan bahawa Sungai Ujong naklah jatuh sebagai undang luar Sungai Ujong. Itu sama sekali tidak dibenarkan. Ada provision. Ada 14. Peruntukan 14 jelas di situ menyatakan naiknya dipilihnya seseorang undang hendaklah mengikut undang-undang luarnya, bukan oleh Dewan. Jadi Dewan menasihati dan di situ Menteri Besar hanya sebagai ex officio. Tidak boleh Menteri Besar mengumum bagi pihak mana-mana pihak dalam hal penentuan skop atau tanggungjawab ataupun kerja undang ataupun di luar masing-masing. Tidak ada langsung pandangan bercanggah Tan Sri bahawa Dewan Keadilan Undang mempunyai hak
untuk menurunkan. 100%. 4 ceraian dia semua ada di situ. Tinggal lagi apabila menasihati sesuatu perkara. Keputusannya muktamad. Tetapi bukan menurunkan mana-mana undang atau orang yang berjawatan adat. Tan Sri, ada pihak yang mengatakan bahawa Datuk Mubarak Dua Undang Sungai Ujong telah pun diturunkan oleh Ibu Soko Luak Sungai Ujong, dan itu digunakan sebagai asas keputusan DKU. Memang dia dah diturunkan di luar dia. Berita itu KJ memang meluas dan banyak juga pihak mengatakan patutlah dah tak ada jawatan lagi. Saya suka menegaskan itu adalah keputusan yang menyalahi Undang-Undang Luak dan juga Perlembagaan Negeri Sembilan sendiri, artikel 14. Ibu Soka hanya menjadi pencari benih. Dia tak ada kuasa untuk memecat seseorang undang yang telah dijadikan menerusi kerjan dan proses yang lain. Orang atau pihak yang berkuasa ialah Lembaga 8 kepada undang. Di situ ada penanam benihnya, ada pengungkit benihnya, ada penyiram suasananya, ada penyuluh dan ada penjelasan yang lain. Jika jawatankuasa itu atau lembaga yang 8 itu buat kerja, barulah ia sahih. Jika Lembaga lain, ini sah untuk Luak Sungai untuk Ujong luak. sahaja. Tapi sabit dengan saya punya soalan tadi, memang benar. Hal konstitusi di luar tidak bertulis. Yang bertulis hanya di artikel 14 tadi. Sepatutnya, yang ini saya kena masuk bab yang luaran sedikit. Kita telah memohon supaya diadakan perlembagaan luar 4 ni semenjak tahun 64 lagi. Maknanya codified lah. Iya, Undang-undang bertulis. Undang-undang bertulis. Siapa jadi undang, apa perutnya, apa sukunya, jurainya apa, siapa kerja, memberi penghormatan dan lain-lain. Itu semua sekarang ni customary. Sama amalan. sekali customary. Masalahnya ialah yang disebut oleh KJ tadi juga, lama-kelamaan dia kabur. Mereka yang pandai mengolah maksim undang-undang adat, menanglah dengan pidatonya, dengan katanya. Tetapi yang codified, mengikut tata yang sebenar, belum ada. Ini perjuangan yang harus dibuat. Dan terbaik, hendaknya dibantu pewujudan perlembagaan itu. Jadi sekarang, Undang Luak Sungai Ujong, saya menyatakan telah diturunkan dari darjat atau keandikaannya kepada perkara yang tidak sah. Tan Sri, kalau kita bawa daripada 17 hari bulan ke 19 hari bulan, kalau pandangan dan posisi Tan Sri adalah dibawa turun itu tidak sah pada 17 hari bulan kerana tatanya salah. Dan mungkin substance dia pun salah. Ya. 19 hari bulan pun ada hujah apabila 4 undang tersebut mengumumkan pemecatan yang di-Pertuan Besar, bahawa itu pun tidak mengikut tata, Ya. tidak mengikut prosedur. Kalau pemahaman saya ada beberapa soalan lah. Sama ada institusi undang itu boleh berfungsi dalam mana ada persoalan besar sama ada undang keempat itu sah atau tidak. Okey, kalau posisi Tan Sri dia masih sah, maka boleh berjalan. Ya. Tapi akan ada pihak yang mempersoalkan. Kedua ialah apabila pemecatan itu dibuat tanpa mengikuti tata yang tertulis, iaitu perlu ada, kalau saya baca yang bahasa Inggerisnya, perlu ada inquiry untuk mengesahkan bahawa ada kecacatan ataupun kesilapan. Mungkin silap saya nak kata kecacatan lah, tapi kesalahan dari pihak yang di-Pertuan sendiri. Jadi di situ adakah Tan Sri juga setuju kalau Tan Sri mempersoalkan tata 17 hari bulan, adakah Tan Sri juga menerima tata 19 hari bulan itu tidak lengkap? Tan Sri, sebelum Tan Sri jawab, saya nak sambung sikit soalan Syaril tadi dengan merujuk kepada kenyataan yang dibuat oleh Datuk Seri Utama Aminuddin, Menteri Besar. So dalam hal penurunan takhta yang Tuan Besar, Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Sembilan memperuntukkan 2 tata cara, iaitu sama ada penurunan secara sukarela, voluntary
abdication, Ya. di mana asas dan tata cara penurunan takhta diperuntukkan di bawah perkara 9 Undang-Undang Tubuh Negeri. Selain itu, Yang di-Pertuan Besar boleh juga diturunkan takhta atau menarik diri secara sementara atas kehendak Datuk-Datuk Undang, di mana asas dan tata cara penurunan takhta itu diperuntukkan di bawah perkara 10 Ya. Undang-Undang Tubuh. Dan saya sambung sikit lagi Tan Sri. If it is considered and determined after full and complete inquiry by the Undang, saya sebut dalam bahasa Inggeris sebab definitive text, that His Highness after his appointment as Yang di-Pertuan Besar has developed any great and serious defect, Syariah sebut, derogatory to the qualities of a Yang di-Pertuan Besar, such as insanity, blindness, dumbness, or has become possessed of any base quality on account of which he would not be permitted by the Hukum Syarak to be the Yang di-Pertuan Besar, or His Royal Highness has done any overt act detrimental to the sanctity, honor, and dignity of Yang di-Pertuan Besar, or has deliberately disregarded the provisions of this constitution, the Undangs may call upon him to withdraw or to abdicate, and on being called upon to withdraw his duties for said, His Royal Highness shall cease to exercise. Okay, itu tak apa. Tetapi Tan Sri, berdasarkan peruntukan di atas ni, apa yang MB tulis, adalah jelas Datuk-Datuk Undang mempunyai kuasa untuk mengambil tindakan supaya Yang di-Pertuan Besar diturunkan takhta sama ada bagi suatu tempoh sementara atau secara terus. Namun perkara 10 turut memperuntukkan tata cara dan asas pertimbangan sebelum Datuk Undang boleh membuat keputusan. Yang pertamanya harus diadakan full and complete inquiry. Frasa itu tidak diberikan tafsiran, takrifan atau penjelasan secara terperinci dalam Undang Tubuh Negeri. Namun secara amnya dari segi perundangan natural justice, apa yang perlu diutamakan ialah perlu dimulakan dengan tuduhan atas dasar prima facie untuk dijawab. Satu inquiry akan melibatkan suatu proses penyiasatan dan pengumpulan maklumat bagi mengenal pasti fakta, punca, kesan serta hubung kait yang berkaitan. So, apa yang MB kata, okay, yes, undang-undang ada kuasa menurunkan takhta Yang di-Pertuan Besar, but due process was not adhered to. Dan kedua yang saya juga nak maklumkan kepada highlight dengan Tan Sri adalah setelah semua proses itu dilalui, Undang-Undang Tubuh memperuntukkan satu proklamasi hendaklah dikeluarkan di bawah tanda-tanda Datuk-Datuk Undang dan juga Menteri Besar yang di mana dia tak sign. Ya. So Tan Sri mungkin boleh merungkaikan jawapan ataupun soalan daripada Syariah. Yalah, bagi orang ni sekumpulan kecil dah segunung tingginya, soalan dah dua kan. Jadi saya kembali balik pada yang saya telah kemukakan tadi. Sama juga soalannya. Semasa tuanku menitahkan supaya undang Luak Sungai Ujung turun dan dihentikan, telah ditegur oleh 3 orang pembesar dalam mesyuarat supaya jangan berbuat sedemikian. Tetapi tuanku terus menjalankan tugas dan kehendak baginda. Itu dianggap oleh Undang yang 4 sebagai derogatory kepada tanggungjawabnya. Itu satu. Sudah ada itu. Tak payah laporan lagi. Sudah jelas itu. Dan mandatenya patut diserah kepada pihak-pihak yang berkenaan termasuk Kerajaan Negeri dan Menteri Besar. Mandat sudah tidak ada. Sana Tan Sri? Mandat mesyuarat 17 hari bulan tidak diberi dan diperakui, tidak ada. Jika tidak ada, ini akan merumitkan lagi masalah. Namun, undang yang berempat ada hak untuk meminta mandat. Katalah mandat tidak ada, bermakna kata-kata pembesar yang bertiga tadi berdiri. Mengatakan, tuanku tidak seharusnya membuat titah sedemikian sebab kuasa kita tak ada. Itu satu hal. Jadi itu diambil oleh undang menjadikan alasan pertama kenapa Yang di-Pertuan Besar tidak harus dinyahkan takhtanya. Dengan yang disebut oleh KJ tadi, iaitu tentang laporan tadi, pada ketika itu laporan itu tidak penting lagi sebab yang bertiga tadi sudah menerangkan, menerusi ulasannya kepada semua pihak. Namun, memang patut kita beri satu nas yang besar. Laporan
hal-hal lain tidak ada. Laporan salah laku terletak pada mesyuarat tadi. Tetapi laporan tentang salah laku yang lain-lain memang tidak ada dibuat. Soalnya, satu perkara itu pun sudah dapat menangkap ambit kedua perkara 10.1 dan 10.2. 10.2 juga berkata, jika telah hilang keandikaannya atau penghormatannya, kesuciannya dan juga menyalahi mana-mana peruntukan perlembagaan. Di situ disebut. Oleh itu, Undang yang 4 ada hak untuk menentukan kedudukan yang di-Pertuan Besar walaupun tidak 100%. Kepada ambit yang ketiga tadi, apabila sudah dicop 4 oleh Undang yang 4, Menteri Besar tidak tanda tangan. Ini boleh dipertikai sebagai Menteri Besar tidak mahu menyebelahi undang, tetapi menyebelahi pihak diraja. Pengumuman pihak diraja di bawah Dewan Keadilan tadi dan dibuat malam itu juga dan diumumkan pada jam 1 bahawa undang Sungai Ujong tidak menjadi undang lagi. Jadi dua perkara di sini. Satu ialah proceeding di Dewan Keadilan dan Undang cepat diambil oleh Menteri Besar, tetapi proceeding yang 4 ditolak oleh Menteri Besar. Jadi Menteri Besar menggunakan executive choice mana yang nak dipilih. Namun bab kata adatnya, cacatnya sudah ada, cidanya sudah terpakai. Bermakna kumpulan undang tadi sudah menzahirkan niat dan juga bukti kesalahan yang dimesyuarat. Bukan kesalahan-kesalahan yang lain. Kedua ialah, bolehkah yang di-Pertuan Besar mengambil laporan dari Ibu Soka sahaja dan menyebutkannya sebagai alasan? Tentu ini dipertikai. Dalam keadaannya sedemikian, yang terbaik diambil ialah minit mesyuarat yang sekarang secara anehnya sudah tidak ada. Di situ letaknya perkara, boleh tidak kita menyorot balik kepada kedua-dua situasi di mana pembaikan situasi itu mesti diulas dan dilaksanakan. Setakat ini belum ada. Tan Sri, apabila 4 orang undang keluarkan kenyataan dengan tanda tangan dan cop, adakah wajib untuk Menteri Besar juga sah? Wajib. Sebagai bukan kuasa. Menandakan keempat-empat ni menurunkan tanda tangannya. Bukan nak menilai benar atau tidak. Ini tanda tangan Sungai Ujong. Ini tanda tangan Jelebu. Dia menjadi saksi lah. Saksi. Jadi wajib baginya menurunkan tanda tangan. Kalau adakah dia itu tafsiran Tan Sri ataupun itu adalah tafsiran mutlak? Sebab saya yakin akan ada pihak Tan Sri yang mengatakan tidak, itu bukan semata-mata MB terpaksa ikut saja apa yang dia buat, tapi MB sendiri, tanda tangan MB sendiri itu adalah satu kewajipan sebelum apa-apa efek boleh dilaksanakan. Memang ada serampang dua mata kepada itu. Masalahnya ialah kes macam ini sudah ada nas terdahulu, tidak boleh dibawa ke mahkamah penentuan takhta. Tetapi prosedur boleh. Misalnya habis saja keadaan di Sungai Ujong tadi, kerajaan negeri potong lampu ke pejabat undang. Allowance diputuskan. Jadi ini arbitrary action yang tidak ada lunas kepada sama ada adat ataupun natural justice. Jadi tanda tangan tadi itu memang boleh dipertikai. Tapi itu bukan kuasa. Itu prescriptive witnessing. Kita boleh ujar begitu. Tapi pihak lain mungkin tak setuju. Dan mengatakan, oh tak ada tanda tangan MB, tak sah. Ini bolehlah dikatakan satu lakuna yang perlu dilihat sebagai objektif. Satu lagi yang mungkin pihak sana ataupun pihak yang tak sependapat dengan Tan Sri akan hujahkan adalah penzahiran kesilapan yang didakwa ataupun diperkatakan itu telah dilaksanakan oleh tuanku. Perlu juga melalui satu proses laporan. Yeah. Tan Sri mengatakan bahawa tak perlu ada laporan itu sebab dah dizahirkan undang keempat-empatnya sudah menjelaskan apakah kesilapan itu pada tafsiran mereka berlaku pada 17 hari bulan. Tetapi
dalam undang-undang tubuh agak jelas perkataan inquiry tu ada. Ada. So akan ada pihak kata tak boleh kita pandai-pandai kata tak perlu inquiry ni. Perlu juga ada pelaksanaan natural justice seperti Betul. mana Tan Sri sebut. Saya pun tidak mengatakan tidak perlu inquiry dalam am, ya. Tapi tentang perbuatan yang zahir di Dewan Keadilan tadi sudah jelas. Tapi bukan tempat kita untuk mengatakan jelas atau tidak. Sedangkan Benar. Jadi inquiry. dalam hal sedemikian dua-dua pihak ada kekurangan dan ada nilai tambahnya. Sekiranya tidak diputuskan sedemikian masa depan Datuk Sungai Ujong, undang tak akan buat apa-apa. Sebab itu mereka bereaksi. Sebab mereka adalah dianggap sebagai rumpun yang menyuburkan pohon. Bermakna raja itu dibesarkan oleh mereka. Jadi mereka berhak mendapat satu tindakan yang setimpal. Kalau tidak diputuskan oleh Dewan Keadilan menerusi ungkapan tuanku, mereka tak akan ambil tindakan. Jadi inquiry tadi mesti terhadap hal yang sedemikian. Tan Sri, nak dengar sikit tentang cerita di sebalik berita dan juga apa yang kita dapat tahu melalui kenyataan-kenyataan rasmi ni. Saya rasa sudah pasti tuanku sebagai yang di-Pertuan Besar sebagai seorang yang arif dengan adat, tahu tentang bidang kuasa Dewan Keadilan dan Undang. Kalau sekiranya apa yang Tan Sri sebut benar-benar berlaku dalam mesyuarat DKU tempoh hari, kenapa yang di-Pertuan Besar mengambil tindakan yang mengikut tafsiran Tan Sri adalah bercanggah dengan bidang kuasa DKU? Kalau dengan bahasa yang mudahlah, yang di-Pertuan Besar hanya boleh diturunkan oleh undang-undang. Undang-undang hanya boleh diturunkan oleh datuk lembaga masing-masing. So agak demokratik lah Negeri Sembilan ini. Tetapi sudah pasti yang di-Pertuan Besar tahu tentang benda ni. Jadi apa cerita mungkin ada di sebalik kenyataan ni yang menyebabkan yang menyebabkan yang di-Pertuan Besar mengambil tindakan tersebut, sedangkan dia tahu mungkin baginda tahu bahawa dia melanggar adat. Benar. Telahan KJ itu memang menjadi satu tanda tanya yang tak lepas daripada kueri-kueri tambahan yang lain. Tuanku sebagai pengurusi ada tata caranya. Malah kalau tuanku sendiri tak hadir di mesyuarat, salah seorang undang boleh jadi pengurusi di situ. Pada hari yang berkenaan, undang yang hadir hanya Datuk Johor. Datuk Bandar Sungai Ujong hadir dan Tunku Besar hadir. Dan ketiga-tiganya dilaporkan telah menasihatkan tetapi tidak diikut. Itu boleh di-query, boleh dilihat semula benar atau tidak. Namun yang tiga ini sudah membuat pernyataan sendiri. Di situ kita bawa kepada hubungan antara yang di-Pertuan Besar dengan Sungai Ujong ada manik sejarahnya. Satu daripadanya ialah alam beraja, undang berluak. Raja tak boleh duduk dalam luak undang. Raja kena duduk dalam luak dia, iaitu di Tanah Mengandung namanya, di Seri Menanti. Semenjak saya Menteri Besar dulu lagi, isu ni sudah timbul. Raja tak boleh duduk di Seremban, dia kena duduk di Seri Menanti. Seremban adalah luaknya. Ini isu yang begitu lama dibahaskan dulu, tetapi tidak diselesaikan. Masa saya jadi Menteri Besar, akhirnya tahun 82, isu ini masih tergantung. Dan Dewan Keadilan pernah membuat nasihat dan memberi gambaran masa depan. Elok digunakan rundingan dan muafakat. Kok luak nak ditumpu, alam kena ditupang, kata adat. Tapi tidak dibuat. Jadi sekarang tuanku tahu agaknya dan maklum hal ini, namun untuk menyesuaikan diri balik barangkali agak canggung. Ini harus difikirkan. Saya balik pada dua ungkapan tadi. Adat tidak akan berdiri jika tidak atas rundingan atau dan dengan muafakat. Jelas kepada saya bahawa muafakat tak ada. Kalau ada muafakat, ini keruh jadi jernih.
dan dapat diatasi semula. Saya ada idea untuk menyatakan bagaimana kita nak kembali setelah ada barangkali ungkapan yang lain. Tan Sri, kita sebelum kita pergi ke cara dan jalan penyelesaian, saya nampak yang satu banyak kelompongan dalam sistem adat yang ada sekarang. Ada banyak sangat yang tidak bertulis, tidak codified. Itu antara lain yang menyebabkan pelbagai tafsiran yang berlaku. Jadi Tan Sri, hari ni apa sebenarnya, katalah kita terima dan kita rasa hujah untuk, Tan Sri kata tak perlu, tapi untuk kita muktamadkan kedudukan hari ni, satu inquiry dibuat. So pertamanya, kenapa tidak Undang-Undang 64 ni secara rasminya memberi pemberitahuan kepada Yang di-Pertuan Besar bahawa satu inquiry dibuat? Bukankah dari segi undang-undang asas ataupun natural justice itu yang lebih elok? Dan seperti mana yang Syahril kata tadi, nampak proses itu jelas dan transparent. Dan keduanya adalah jalan penyelesaian. Tan Sri sendiri sebut bahawa sekarang ni dah tiada muafakat. Kalau melalui inquiry pun, saya rasa air itu dah sangat keruh. Jadi apa penyelesaian yang realistik yang berpegang kepada tali muafakat? Soalan itu sangat bernas dan saya kira membina kita ke arah mewujudkan situasi muafakat itu kembali. Tapi sebelum itu, kita sangat setuju kalau sekarang diadakan inquiry tadi atau penyiasatan menurut lunas yang ada dalam perkara 10 untuk kedua-dua peristiwa. Peristiwa 17 April dan peristiwa turun cop yang 4 tadi. Penentuan itu. Jadi kalau dapat itu kita lunaskan sebagai bahan bukti tambahan, diminta supaya Menteri Besar jangan ambil tindakan dulu. Mengusir orang ataupun memadamkan api, menyuruh pegawai putuskan pintu rezeki mana-mana pihak. Nanti dulu. Dan terbaik jika diambil ini sebagai nas memberitahu kita muafakat penting. Jadi buat inquiry mengikut kehendak 10.1 tadi. Jadi 10.1 tadi dua bahagian. Satu ialah kalau tuanku itu hilang sifat badan, dia tak nampak, dia kurang dengar, itu satu bab. Satu lagi, hilangnya penghormatan, hilangnya kesucian dan hilangnya kepercayaan. Itu yang kedua. Oleh itu, bolehlah diadakan pemeriksaan oleh satu pihak yang disetujui oleh semua. Tapi jangan ambil tindakan dulu apa-apa. Tetapi sekarang undang Sungai Ujung dah tak ada tempat dah. Bermakna ambil keris terus hunus, ambil pedang terus pancung. Ini bukan adat. Ini berasas kepada muafakat semula. Boleh kita muafakatkan. Itu yang terbaik pandangan KJ tadi. Apa kaedah muafakat tu Tan Sri? Muafakat tu bermakna mencari yang jernih daripada yang keruh tadi. Wakil-wakil Datuk Undang yang 4 menghantar orang untuk muafakat dengan wakil-wakil Yang di-Pertuan Besar. Jika tidak dibuat begitu, nama Yang di-Pertuan Besar tadi cacat. Dan kalau nak menandatangani enactment, sudah berwas-was. Kalau nak buka dewan, sudah ditanya orang. Raja ada 2, kenapa seorang aja yang ke depan? Akan muncul. Undang pula begitu. Integriti ataupun nama baik sebanyak sedikit mungkin terjejas sebab Menteri Besar dah tak ambil lagi pengiktirafan terhadap tanda tangan tadi. Dan beliau sudah pun mengeluarkan kenyataan menyokong pihak-pihak tertentu. Jadi dengan itu wakil kerajaan negeri tidak boleh bertindak sewenang-wenang dulu, tapi sudah pun dibuat sedemikian. So the disadvantaged party is diundang sekarang. Harus dikembalikan suasana berunding balik tadi bagi tempoh. Dengan itu boleh digunakan apa-apa laporan yang wujud. Akhirnya, jadikan Dewan Keadilan dan Undang tadi sebagai penyatuan semula. Tan Sri, ini bukan soalan undang-undang lah. Ini soalan
kepada Tan Sri dari sudut politik, dari segi perhubungan manusia jugalah. Ya. Apa yang saya rasa cuba nak cakap adalah saya nampak bahawa mungkin we are past the point of no return. Ini bukan satu tindakan yang biasa. Ya, betul. Ini tindakan yang berkaitan dengan penurunan takhta pihak yang di-Pertuan Besar, dan pada pihak undang Sungai Ujong sama juga. Ini adalah sesuatu yang existential lah, yang akan melibatkan kewujudan mereka sebagai undang dan juga kepada yang di-Pertuan Besar. Kalau saya boleh mikirlah kejap KJ, sebab nak menambah apa yang KJ sebut tadi, dan dua jawapan sebelum ini Tan Sri membayangkanlah apakah manik sejarah yang sedikit sebanyak mungkin memberi pencerahan kenapa berlaku sampai sebegini. Sebab dari luar, orang yang tak tahu menahu, dia akan melihat benda ni okey, apa yang atas kertas, apa yang hak, apa yang lunas dan sebagainya. Tapi kalau kita lihat sejarah ringkas seminggu lebih ni, dia seolah-olah maximalist. Semua tindakan yang dibuat itu maximalist, iaitu 17 hari bulan diturunkan, 19 hari bulan bukan nak merunding belakang tabir apa, terus pecat tuanku yang di Pertuan Besar. Kemudian Menteri Besar mengesahkan. Kemudian kita belum bercakap lagi, ada aksi politik pula daripada satu parti UMNO yang keluar kerajaan ataupun tidak lagi menyokong MB. Semua tindakan selang sehari dua hari adalah tindakan yang tidak mencerminkan keinginan mana-mana pihak untuk bincang belakang tabir, tidak menggunakan lunas yang maksimal. Sebelum sampai ke tahap itu, bincang dulu. Kenapa Tan Sri, kalau ni dah masuk ke era spekulasi sikit lah, kenapa sampai semua pihak berkeras sangat sampai macam ni? Dia macam tak ada ruang lah Tan Sri. Betul. Saya pandang perkara ini, masing-masing mempunyai peranan ego yang tidak mau melihat kiri kanan. Kalau mereka kurangkan ego yang di peringkat pimpinan tertinggi dan juga pertengahan tadi, ini termasuk Menteri Besar sendiri, ia akan dapat diselesaikan. Sekiranya MB tidak mengeluarkan arahan yang sekarang kita tahu menderitakan beberapa pihak, perkara ini boleh dirunding cepat. Saya ulas sikit apa yang KJ sebut tadi, keadaan situation of no return. Mungkin itu dapat kita olah sedikit dengan cepat-cepat mengambil peranan menerusi ketiga-tiga komponen tadi. Tapi yang politik tadi saya asingkan dulu, sebab mereka ada lunas ke Kuala Lumpur, mereka ada lunas untuk ke Dewan Negeri. Tapi yang datuk-datuk undang tadi tak ada lunas. Terhenti di situ. Yang tuanku sebagai raja, baginda ada lunas juga. Lunasnya dengan kerajaan negeri. Jadi tak patut sekiranya mana-mana pihak dihentam kedudukan mereka sehingga tak bernafas lagi. Mesti ada usaha kembali kita berunding. Erti berunding ialah saluan Nabi ke, atau menyebut perkara-perkara dalam adat yang boleh kita tumpukan balik kepada situasi asal. Boleh dibuat sekira azam ada. Tapi kalau sudah terasa di degupan jantung untuk mendaki gunung, kemudian menyeberang ke seberang, tak dapat nak kembali balik, ini susah. Tan Sri, kita break seketika. Kita mungkin pada separuh masa yang kedua ni, kita bincang pula implikasi yang datang selepas tindakan politik, terutamanya di kalangan Adun Barisan Nasional. Okay. Selamat kembali ke episod KS bersama dengan Tan Sri Rais Yatim. Untuk separuh masa pertama tadi, kita bincang panjang lebar tentang krisis di istana ataupun krisis yang melibatkan raja di Negeri Sembilan, dan kita telah menerokai segala aspek dari segi perlembagaan dan juga dari segi adat Negeri Sembilan yang agak unik. Kita dikejutkan semalam ke Isnin apabila
Barisan Nasional Negeri Sembilan ataupun UMNO Negeri Sembilan, sebab semua adun Barisan Nasional adalah daripada UMNO, membuat keputusan untuk menarik sokongan terhadap kerajaan di bawah pimpinan Menteri Besar Yang Amat Berhormat Datuk Seri Aminuddin Harun. Trigger dia adalah seperti mana yang Tan Sri sebutkan tadi lah. Trigger dia adalah tindakan MB yang ada pihak yang menganggap telah mendahului penyelesaian masalah di kalangan raja dan juga undang-undang di Negeri Sembilan. UMNO menyatakan bahawa tindakan MB itu tidak betul dan oleh demikian UMNO hilang kepercayaan kepada MB Negeri Sembilan. Tanpa sokongan daripada adun UMNO ataupun adun Barisan Nasional, Datuk Seri Aminuddin sudah pun hilang kepercayaan majoriti daripada Dewan Undangan Negeri. Satu, hilang majoriti. Itu bab pertama. Bab kedua adalah sama ada wujud sekumpulan adun yang boleh membentuk majoriti. Sebab 3 blok dengan sendirinya tidak ada majoriti. Dia sama ada boleh menubuhkan majoriti dengan 2 blok, sama ada PH, BN ataupun dengan Perikatan Nasional. Permutasinya tak penting sebab dua cukup untuk menubuhkan kerajaan. Selepas pilihan raya 2023, UMNO membuat keputusan, Barisan Nasional buat keputusan untuk bergabung dalam kerajaan negeri di Negeri Sembilan dan juga di beberapa negeri yang lain. Soalan Tan Sri, pertamanya, adakah Yang Amat Berhormat Menteri Besar sekarang ini boleh dianggap sebagai mentadbir sebuah kerajaan minoriti? Dan adakah sebuah kerajaan minoriti itu boleh berfungsi? Ya. Soalan itu mengandungi aspek fakta. Fakta pertama ialah apabila pimpinan BN mengatakan telah menarik 14 orang, apa fakta dia? Fakta dia, kerajaan masih wujud sebab simple majority masih ada. Walaupun dikatakan sekarang ada 19 orang, itu belum exhaustive. Itu belum diuji. Justru itu hanya apungan fakta atau sebutan apungan perkara. Balik ke pangkal kata tadi, sebenarnya bila ditarik 14 orang tadi, maka bakinya masih ada, exco masih ada 4. Itu minima. Itu minima. Boleh berfungsi. Dan dengan bilangan 19 lebih kurang ataupun 22 lebih kurang, boleh jalankan kerajaan. Tetapi macam telur di ujung tanduk lah. Goyang sikit, boleh mungkin jatuh. Jadi yang tidak disebut sekarang ialah sangat baik sekiranya Dewan Undangan Negeri diberi peluang bersesi, menentukan sokongan yang sebenar dan tidak hanya dengan SD. Tapi Tan Sri, kes Zamri versus Nizar sewaktu krisis Perlembagaan Perak pada tahun 2009, dah ada satu keputusan Presiden oleh FC, Federal Court, Mahkamah Persekutuan, iaitu seorang raja boleh menggunakan akuan bersumpah ataupun interview untuk menentukan siapa yang ada majority ataupun who commands the majority of the house. So dalam keadaan hari ini, kenapa Tan Sri cakap hanya boleh ditentukan oleh Dewan Undangan Negeri? Saya perelokkan sedikit. Situasi ideal ialah di Dewan Undangan Negeri on the floor. Tetapi oleh kerana presiden perundangan sudah dibuat, masa itu rajanya ialah Tuanku Raja Azlan, dan dibawa ke Mahkamah Persekutuan. Mahkamah Persekutuan menerima SD sebagai tanda atau simbol memutuskan sesuatu penjumlahan. Itu kita tak perlulah pertikaikan sangat. Namun saya sebagai orang lama melihat situasi confidence or non-confidence tadi semenjak tahun 66. Kes Stephen Kalung Ningkan 1966 memutuskan yang terbaik untuk merumuskan percaya atau tidak seseorang terhadap
pemimpin di Dewan Undang Negeri ialah on the floor. Jadi jadi saya ambillah itu kes sebagai torch ataupun penyuluh kita. Sekarang dah ada SD. Antara dua, saya masih berpendapat suara di Dewan itulah suara yang pemutus sebenar. Oleh kerana SD boleh ditukar-tukar. Dalam sehari dua ditukar. Ataupun diubah sedikit bahasanya, buat lagi SD lain. Ini harus difikir. Tapi dalam kes yang tahun 2008 tu tidak dikemukakan hujah seperti itu. Namun demikian yang didapati di Negeri Sembilan ini boleh dipakai. Namun kemuktamadannya terletak kepada kesahihan di Dewan. Katalah sekarang pada kira-kira 6 minggu dari sekarang ada Dewan Undangan Negeri bersidang. Maka dikemukakan rayuan usul untuk pungut suara. Sekiranya speaker bersetuju, sudah tentu apa yang dikemukakan oleh UMNO Negeri Sembilan dengan BN dapat diuji. Sekali lagi, mungkin berbeza daripada SD. Tapi adakah Presiden Zamri versus Niza tu mengikat penentu kerajaan, iaitu raja dalam kes ini yang di-Pertuan Besar, untuk menerima SD dan tidak perlunya undi dibuat di Dewan Undang Negeri, ataupun raja dalam kes ini boleh kata better tidak terima SD dan guna hujah Tan Sri lebih muktamad dan lebih keabsahannya lebih sahih apabila undi dibuat di Dewan Undang Negeri. Hujah KJ itu membuat kita kepada satu ruang yang kita boleh letakkan begini. Sekarang memang ada pilihan kepada pihak diraja, termasuk yang di Pertuan Agong, menentukan menerusi SD ataupun undangan di floor atau di lantai Parlimen ataupun di DUN. Oleh kerana semenjak kes Niza ini, kita tak dapat lagi memilih. Kebanyakan pihak diraja akan buat SD dan tidak lagi di Dewan. Jika ini terus berlaku, saya fikir elok pindaan kepada undang-undang Dewan masing-masing dipindah. Apa gunanya kita bermesyuarat? Di mana letaknya democratic process dan produk? Kalau semua dengan SD. Jadi di situ bahayanya SD ini buat masa-masa akan datang. Satu lagi ialah, kalau di Parlimen, alangkah cantiknya kalau confidence atau non-confidence vote tadi dibuat di lantai, rakyat lebih puas hati daripada SD. SD bergantung kepada siapa pesuruh jayanya. Tak tengok pun tanda tangan terus. Tak tengok. Sebab dia tahu lepas ni selai dapat RM300. Kalau ada 100, sekian banyak duit untuk dia. Hal ini berada dalam konteks SD tadi. Siapa yang jadi peguam fahamlah, SD ni dapat dalam 5 minit boleh dapat. Besok pagi boleh ubah. Kalau itu berlaku tak baik dan tidak memunculkan kemuliaan Dewan tadi dan kemuktamadan dalam perjuangan menentukan suara. Saya secara peribadi sangat menyokong apa yang disarankan oleh Tan Sri itu, sebab budaya SD ni menjenakakan lah dan tidak menghormati semangat demokrasi. Tapi kembali kepada persoalan atau krisis yang ini, Tan Sri, yang satu lagi perkara yang belum kita bincangkan adalah keabsahan satu kerajaan minoriti itu. Barangkali juga perlu disokong dengan apa yang dipanggil confidence and supply agreement. Tidak ada satu kerajaan minoriti yang boleh berfungsi dengan lama ataupun dengan keyakinan dan keabsahan yang tidak dipertikaikan andai kata tidak disekalikan dengan satu persefahaman dengan mereka yang tidak ada dalam kerajaan tapi mengatakan okey, dalam hal-hal tertentu, misalnya paling besar adalah belanjawan negeri, kami walaupun bukan sebahagian daripada kerajaan akan menyokong. Itu yang telah pun berlaku pada tahun 2021 di bawah pentadbiran Datuk Seri Ismail Sabri. Tapi ada juga sejarah-sejarah lain di tempat lain dalam sistem berparlimen yang mana confidence and supply agreement itu sebahagian daripada konsep minority government. Adakah itu salah satu jalan tengah, Tan Sri, dalam kes ini?
apabila kita sudah kategorikan ini kerajaan minoriti, bermakna kerajaan itu tak kuat lagi. Dia tak ada untuk membuat pencapaian maksimum. Oleh itu, kepentingan rakyat sudah terhakis besar. Mereka hanya boleh wujud itu untuk mentadbir hari-hari dengan sistem mereka dan nilai mereka. Lebih daripada itu tak boleh. Malah ada kes-kes yang disebut di New Zealand misalnya dan di Australia, di mana minority government itu is an indication to end the rule. Jadi berapa lama nak putuskan pentadbiran tadi bergantung kepada situasi yang ada. Kalau di Negeri Sembilan saya fikir agak-agak 6 minggu boleh lah. Tapi kalau lebih pada itu, nak bergantung terus kepada minority government atau kerajaan minority, kita sudah parah. Oleh yang demikian, apatah lagi sekarang jika Menteri Besar terus mengeluarkan arahan dan penentuan. Sebab kerajaannya, kerajaan minority. Itu bahananya kepada rakyat di bawah. Terbaik bagi pandangan saya dalam sesi DUN akan datang dalam tempoh 6 minggu, selesai perkara ini. Dan diharap speaker setuju untuk menerima usul daripada pihak-pihak berkenaan. Tapi sikit lagi KJ, dalam hal kerajaan minoriti ni, sebab benda ni asing pada kita, mungkin saya khilaf tadi. Dalam 2021 bukan kerajaan minoriti, tapi ada konsep confidence and supply lah. Dalam hal ni mungkin kali pertama lah kita boleh fikirkan satu konsep di mana perlembagaan negeri ataupun undang-undang tubuh tu tidak ada halangan, sepaham saya, untuk menidakkan konsep ini berlaku. Kerana betul kata Tan Sri, sebaik-baiknya sentiasa ada kerajaan majoriti lah, sentiasa ada sokongan. Tapi kita sudah masuk ke arena politik bukan hanya di Negeri Sembilan, tapi di banyak negeri lain dan mungkin sama penting, lebih penting di peringkat parlimen itu sendiri, di mana akan muncul kebarangkalian dari masa ke semasa. Tidak ada satu majoriti yang mudah untuk kita buat. Dan semua parti akan ada kalanya boleh menjadi pemimpin atau menjadi Perdana Menteri dalam keadaan di mana ada sokongan daripada mereka yang atas kertas pembangkang. Benda ini pernah berlaku misalnya di United Kingdom. Kenapa tidak boleh berlaku di Malaysia? Saya fikir boleh. Tapi kita dan dia masih stabil, masih dilihat sebagai stabil. Kita perlu lihat pentingnya bagi kita mewujudkan sistem kita sendiri dan tidak terhimpit dengan konsep minority government ataupun kerajaan minoriti. Kita dah tahulah bahawa kerajaan minoriti itu terhad kuasa dia dalam hal-hal mengimplementasi dasar besar-besar. Oleh itu, kalau pihak diraja Negeri Sembilan dengan undang dapat memberi pandangan ini terus menerusi Dewan Keadilan, pindah beberapa peruntukan di mana yang minoriti tadi, berapa ahli yang dikatakan minoriti? 1 ke? 2? Jadi mesti ada panduan terhadap konsep tadi. Tidak hanya disebut begitu saja dan terima pakai. Tan Sri, ada beberapa perkara lagi yang saya nak cuba kita molah dan bincang. Pertamanya adalah tentang kedudukan dan juga pendirian UMNO. Baik. Bila mula dengan kenyataan menarik sokongan, ramai yang mula kata, oh tamak kuasa, gila kuasa. Tetapi semalam terutamanya Datuk Seri Jalaluddin, pengurusi perhubungan UMNO Negeri Sembilan, dia sebut bahawa 3 perkara. 1, telah pun menghantar utusan ke Istana SIM nanti bagi mendapat sesi menghadap yang di-Tuan Besar. Itu saya nampak kemas. Dia tak pertikaikan kedudukan yang Tuan Besar. Tapi dia telah pun mengiktiraf keadaan yang seadanya. Kedua, hari ini membuat satu rayuan kepada speaker Dewan untuk diadakan sesi khas. Dan yang ketiga adalah memberi gambaran bahawa kalau yang di-Tuan Besar tidak mengambil sokongan itu, pernyataan sokongan itu dan tidak terima, maka UMNO Negeri Sembilan selesa untuk
just menjadi pembangkang buat masa ni. Ya. Dan tertimbullah keadaan yang saya sebutkan tadi tentang kerajaan minoriti. Jadi saya nampak bahawa itu sama pendirian dia dengan Anwar Ibrahim pada tahun 2000 pada tahun 2009 kalau tak silap. 2008. 2008. Masa tu Tan Sri berada dalam kerajaan Allahyarham Tun Abdullah Badawi. Abdullah. Ya. Ingat tak Bala. ingat Tan Sri berkaitan dengan 16 September. Ya, Dia ada cukup jumlah. paksa speaker untuk mengadakan sesi dewan. Pada keadaan itu samalah, Datuk Seri Anwar telah menghantar surat utusan kepada Istana Negara Ya. dan telah panggil dewan. Tapi tak jadi. Usaha untuk diadakan satu coup tidak menjadi. Apa yang Jalal buat hari ni sama juga. Tulis surat, bukannya coup tapi tulis surat, kata kita dah hilang kepercayaan. Bukan dia kata saya ada jumlah untuk segera jadi menteri besar. Itu beza dia dengan Datuk Seri Anwar. Membawa saya kepada senario ataupun kemungkinan yang paling bagi saya the most probable scenario lah. Tan Sri kata dalam tempoh 6 minggu perlu diadakan sidang dewan. Dia ada 8 minggu. Dia ada tempoh dia. Ya. Dan boleh saja MB berpakat dengan speaker supaya tidak timbul apa-apa usul. Saya rasa Tan Sri sebagai seorang speaker pun tahu kuasa speaker ni besar. Ya, betul. Dia boleh tolak apa-apa usul yang dia rasa tidak relevan. Jadi bagi saya tempoh masa yang realistik yang boleh menguji keabsahan kerajaan negeri hanya pada sesi belanjawan yang akan datang. Betul. Sebab yang itu bukan usul tidak percaya, tetapi adalah usul bekalan ataupun supply bagi peruntukan bajet. Tapi adakah benar Tan Sri bahawa bajet ataupun rang undang-undang belanjawan adalah sama tarafnya dengan usul percaya ataupun tidak percaya? Dan kalau kalah undi bajet nanti, then the government is gone. Benar. Konsep bahawa jika bajet atau belanjawan itu tak lulus akibat selepas mengambil undi, itu cerminan kepada non-confidence. Dalam kerajaan Wilson pernah berlaku di UK dulu. Jadi sekarang kalau itu nak dibuat, boleh juga. Alangkah baiknya jangan gunakan itu. Ambil satu fasa dalam peruntukan 23 ke 24 dalam standing orders, bagi peluang kepada ahli dewan. Perkaranya sekarang ialah menentukan sokongan terhadap menteri besar. Boleh dibuat. Tapi tentu sekali hal ini amat rumit bagi MB ataupun speaker untuk berbuat secara terang-terangan. Tapi boleh dibuat. Kalau itu dapat dibuat, satu penyerlahan baru dalam perjuangan kita wujud. Dan lebih transparan, lebih jelas dan memberi peluang kepada semua. Tapi saya fikir kemungkinan pihak-pihak tertentu tak akan suka ni. Jadi mereka akan biarkan menerusi bajet. Menerusi bajet ada masalahnya. Sebab ada pihak tak hadir. Tapi kalau usul khusus, semua akan hadir. Satu lagi saya nak munculkan ialah, apakah salahnya kalau sekarang kita pindah standing orders, apabila muncul sesuatu permohonan undi tak percaya, Speaker tak boleh tolak. speaker tidak boleh tolak. Baru Parlimen tadi bergegar dan Dewan Undangan Negeri jadi kayu pusaka kepada perjuangan. Cuma saya nak tambah sikit, Tan Sri. Mungkin kalau dipinda peruntukan baru ni, bajet terima setelah mendapat sekian banyak tanda tangan daripada ahli parlimen. Kalau tidak, kita mungkin ada percubaan yang sia-sia ataupun trivial punya challenge. Tan Sri, mungkin kita dekat penghujung ni. Saya juga nak minta pandangan Tan Sri berkaitan dengan satu konsep yang bila ada masalah di parlimen ataupun Dewan Undangan Negeri, semua guna istilah ini. Tebuk atap, pintu belakang. Adakah ini satu ungkapan yang adil kepada tradisi Westminster? Sebab saya rasa dalam sistem Westminster ni,
memang dibenarkan untuk sebahagian besar ataupun sebahagian daripada legislature menyatakan mereka tidak sokong lagi kepada sama ada Perdana Menteri ataupun kepada Ketua Menteri / Menteri Besar. Takkanlah bila itu memang wujud dalam tradisi Westminster, setiap kali berlaku benda tu, tebuk atap, pintu belakang. Sama ada benda itu membawa kepada pilihan raya ke tidak, itu terpulang lah. Terpulang dalam kes Perlembagaan Persekutuan, terpulang kepada the monarch. Dia boleh tolak permintaan untuk dibubarkan parlimen. Benar. Jadi Tan Sri mungkin boleh jelaskan sikit konsep tebuk atap ni. Tebuk atap ni muncul selepas Sheraton Move. Misalnya kita fahamkan dalam situasi yang lalu, memudahkan seseorang itu menggunakan istilah yang remeh, mencerminkan satu perjuangan kemanusiaan yang lebih tinggi nilai. Tebuk atap ni kerja tupai, kerja kera, bukan manusia. Jadi dengan penggunaan istilah itu sendiri, dah mula kita menurunkan bunyi satu standard pencapaian kita dalam demokrasi. Jadi bagi saya, terbaik kita jaga mulut kita dalam memberi apa yang disebut sebagai istilah tadi. Dan tebuk atap ni dah 2 kali disebut. Sekarang disebut pula di Seremban. Dan bagaimana kita nak mengatasinya? Mengatasinya ialah fahami lebih dalam apa itu sistem Westminster. Ataupun yang telah dilaksanakan di Australia, di New Zealand. Mereka tak ada kata piercing the hole through the roof. Itu tak adalah kan. Maksud kita di sini ialah cara lompat pagar. Atau tak naik bertangga, tidak turun berjenjang cakap adatnya. Tak baik begitu. Jadi kita kena cari istilah yang lebih tepat, mencerminkan demokrasi kita lebih dapat mencerminkan hendak masyarakat kita. Tapi Tan Sri, satu penjelasan daripada saya lah. 2020 yang dikenali sebagai langkah Sheraton dan Negeri Sembilan hari ini, beza dia satu. The Prime Minister resign. Perdana Menteri telah letak jawatan. Benar. Dan itu yang menyebabkan satu kerajaan baru perlu ditubuhkan. Jadi bagi saya tidak sesuai lah guna istilah yang saya sebut tadi. The Prime Minister had resigned. The Cabinet had resigned. Betul. There was no government. And of course masa tu just sebelum COVID bermula, ada mungkin pandangan daripada Yang Tuan Agong pada masa itu, Sultan Abdullah, bahawa tidak sesuai untuk kita adakan pilihan raya pada masa itu. Whereas in this case, Amin masih lagi ada. Jadi macam Tan Sri sebut, penyelesaian yang terbaik adalah sama ada undi di Dewan, ataupun ini pandangan saya nak tanya Tan Sri, yang lebih baik adakah untuk MB menasihatkan Yang di-Pertuan Besar supaya Dewan dibubarkan? Itu terbaik. Menteri Besar kalau secara telusnya terasa bahawa beliau sudah berada di ujung tanduk tadi, sembah tuanku, adakan itu. Maka selesai segala beban dan segala tomahan. Dan saya rasa bagi rakyat Negeri Sembilan, dia mungkin lebih suka itu daripada hanya penentuan di Dewan. Dia kata kalau dah macam ni, kembalikan hak kepada kita dan kita tentukan. Kita cari pemilihan yang baru kan. Mungkin lepas ni KJ dengan saya akan bincang soal politik Tan Sri, tapi sebagai soalan yang penghujung saya pada Tan Sri ialah mungkinkah satu persoalan yang agak sekular lah yang boleh diutarakan, andai kata tindakan drastik, tidak drastik, antara tindakan yang boleh iaitu pembubaran DUN ataupun pertukaran Menteri Besar. Itu hanya boleh datang dengan pengesahan atau pelantikan yang di-Pertuan Besar sendiri. Tapi akan ada pihak mengatakan bahawa status yang di-Pertuan Besar sendiri sedang dalam persoalan. Dan ini masuk ke soal tafsiran kita second order, third order sikit lah, iaitu yang kalau adil saya katakan, yang akan menggantikan Menteri Besar ni kalau ada pertukaran Menteri Besar adalah pihak yang dilihat lebih mesra dengan tafsiran Tan Sri ataupun lebih mesra dengan hujah bahawa undang yang 4 itu sudah diperlakukan tidak adil.
Nampak tak? Ada sedikit konflik Benar. motivasi di situ. Ya. Yang membuatkan langkah yang Tan Sri sebut sama ada pembubaran ataupun pertukaran MB tu agak canggung jugalah, agak awkward lah. Macam mana kita nak tafsirkan situasi ni? Kedudukan Menteri Besar itu adalah kedudukan non-adat. Dia di luar adat. Adat ni asal dia adatu, orang yang mulia atau kedudukan yang indah pada zaman dan masa dia memerintah sebagai penghulu ataupun orang-orang yang di atas. Jadi, Menteri Besar adalah jawatan yang tidak ada kaitannya dengan adat di Negeri Sembilan. Itu perlu kita terima. Tetapi sekarang, Menteri Besar itu telah mewujudkan bebanan kepada separuh royalti di Negeri Sembilan, yakni Undang yang 4. Itu yang dianggap sebagai kurang patut. Sebaliknya pula, jelas pula bahawa Menteri Besar tadi memberi sedikit sokongan kepada Yang di-Pertuan Besar dalam kedudukan baginda. Secara itu sudah tampak bahawa adat di Negeri Sembilan tadi mau tak mau dikenakan web ataupun jaringan politik. Memandang bahawa Menteri Besar bukan personal politik. Jadi untuk keluar daripada ini, kita betulkan balik yang adat tadi, muafakat balik, jernihkan balik tuanku, jernihkan balik Undang yang 4, maka sekutu mereka mengerjakan tanggungjawab di bawah perkara 14, 10, 32 dan lain-lain. Jika tidak, Menteri Besar akan tetap berada di tahap hanya di Dewan Undangan Negeri dan tidak yang lain. Ini mesti kita ambil keputusan untuk menentukan hak demokrasinya. Okey, sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Tan Sri Rais Sama-sama Yatim. lah, Tan saya Sri pun gembira. kata akhir ataupun peribahasa akhir yang boleh yang memberi gambaran kepada keadaan pada hari ini. Jadi banyak kata-kata kita boleh buat. Tapi kita boleh katakan beginilah. Sekali daun tidak layu, sekali kita menoreh ke belakang. Sekali kita bersama orang Melayu, jangan kita bersalah langkahan. Okey, itulah tadi interview kita dengan Tan Sri Dr. Rais Yatim, seorang pakar perlembagaan dan juga Pakar peribahasa. pakar peribahasa, pakar perlembagaan, pakar adat Negeri Sembilan, dan saya nak bawa kepada perbincangan politik pula lah, sebab walaupun kita ada sentuh sikit, tetapi tadi kita buat keputusan bila Tan Sri Dr. Rais ada di sini, kita memanfaatkan ilmu dia dari sudut undang-undang dan bukan sangat dari segi politik. Jadi Tan Sri pun dah berangkat, saya bersama dengan Syaril, kita boleh bincang politik pula selepas ini. Okey Syaril, ada banyak reaksi lah di lapangan, di media sosial, terutama di Negeri Sembilan berkaitan dengan krisis hari ini. Krisis raja dan juga krisis politik berkait, tetapi untuk perbincangan kita di hujung episod ni, saya rasa kita tumpu kepada politik lah, sebab macam Tan Sri kata tadi, jalan penyelesaian raja dengan undang ni melibatkan institusi itu, dan walaupun kita ada pandangan, saya rasa kita tidak ada apa-apa pengaruh untuk memberi pandangan ataupun nasihat lah, lebih-lebih lagi dari segi ilmu berkaitan dengan institusi raja ni. Jadi dari segi politik, Syaril nampak sekarang ini keadaan ini memihak kepada siapa sekarang? Kalau tengok apa yang sedang berlaku dan setiap hari nampak ada kenyataan yang baru, saya punya pandangan KJ yang paling utama, the first takeaway ialah ini boleh menjadi satu kesilapan besar UMNO, pandangan saya. Kerana apa pun hujah teknikal dia, apa pun seperti mana KJ jelaskan bahawa tradisi untuk cuba menurunkan kerajaan ini bukan datang daripada UMNO tapi datang daripada 2008, 2009. Akhirnya
tanggapan rakyat masih akan mengatakan bahawa adun-adun UMNO dan UMNO mengambil kesempatan atas satu krisis perlembagaan ataupun krisis yang berkaitan dengan kedudukan undang, kedudukan yang di-Pertuan Besar untuk tiba-tiba mengatakan kita tarik sokongan daripada kerajaan, dan yang paling utamanya yang membuatkan saya rasa UMNO akan silap benda ni ialah ada sebut bahawa kita dah bersedia untuk membentuk kerajaan baru. Itu kesilapan dia. Kalau semata-mata menarik sokongan daripada Menteri Besar dan mengatakan daripada awal lagi kita tiada minat untuk menjadi kerajaan baru, nak menggantikan dia sebagai Menteri Besar, tapi ini adalah penzahiran kita kepada ketidakpuasan hati bahawa tidak mengikut lunas-lunas yang tertentu, melanggar adat dan sebagainya, itu hujah dia, dan kami sebagai sebahagian daripada kerajaan negeri tidak dirunding sebelum satu kenyataan mutlak itu dibuat oleh Menteri Besar pada 19 hari bulan. Boleh lagi dipertahankan. Tapi sekarang saya tengok hari ini keluar 9 atau 10 infografik yang cuba menjelaskan dan menjernihkan, tapi dah terlambat. Kerana hari ini barulah dia keluarkan satu infografik, mungkin kita boleh tunjuk kat sini waktu saya sebut ini, yang mana ada satu persoalan FAQ, adakah UMNO hendak menggulingkan dan membuat kerajaan baru bersama dengan Perikatan Nasional, something like that. Jawapannya tidak. Tapi dia datang 2 hari selepas apa yang telah dibuat pada 27 hari bulan, yang mana Datuk Seri Jalal kata we are ready. Lebih kurang lah. UMNO Negeri Sembilan kata we are ready to form new government dengan PN. Jadi itu yang akan dimainkan oleh Saitru Pakatan Harapan, dan ada asas bahawa UMNO kembali, hujah dia mudah saja. UMNO kembali kepada perangai lama dia, iaitu cuba tebuk atap, cuba rampas kuasa. Dan sekarang ni daripada satu kedudukan yang kita nak bercakap soal UMNO mempertahankan institusi raja, kalau itu hujahnya, UMNO is now on the defensive. So I think in the end, this kalau tidak diuruskan dengan baik dan mengikut jalan macam sekarang ni, kalau sebelum ini UMNO dilihat kononnya yang paling stabil, yang paling jernih, parti-parti lain bercelaru, this could be the major error yang akan dibayar kosnya pada pilihan raya umum yang akan datang. Itu my hot take lah. Ya, saya ada dengar hujah tersebut, dan nampak pendirian tu dari segi reaksi sebahagian daripada rakyat Negeri Sembilan begitulah, dan nampak macam ia boleh menjadi satu kelemahan bagi UMNO. Macam mana pula dengan pandangan saya? Pandangan saya adalah okey, mungkin langkah awal itu boleh dikatakan sebagai telajak. Lepas tu dia perbetulkanlah, course corrected, kata kita sedia untuk jadi pembangkang, dan kalau sekiranya PN nak pergi dengan PH pun UMNO sedia untuk menjadi pembangkang. Namun demikian saya rasa oleh kerana Aminuddin sekarang ini adalah Menteri Besar minoriti, walaupun UMNO kata dia sedia untuk menjadi pembangkang, perlu ada penyelesaian kepada keabsahan Aminuddin. Tidak bermakna bahawa itu akan menjadikan seorang adun daripada Negeri Sembilan, daripada UMNO sebagai Menteri Besar. So macam mana pun keabsahan Aminuddin mesti dijelaskan. Dan itu saya rasa setuju dengan Tan Sri Dr. Rais tadi, cara yang terbaik untuk menjelaskan keabsahan kedudukan Aminuddin sebagai Menteri Besar adalah di Dewan Undangan Negeri. I think kita setuju. Kita tak berapa gema dengan SD, walaupun itu cara yang kita tubuhkan kerajaan selepas Tun Mahathir telah pun letak jawatan, tetapi itu pilihan istana. Istana terima dan buat interview one on one, termasuk saya pada waktu itu. Tetapi yang lebih autoritatif adalah sekiranya kita dapat undi di Dewan Undangan Negeri, vote of confidence. Tapi bukankah kerja pimpinan-pimpinan besar Pakatan Harapan termasuk PMX sekali, mungkin Datuk Seri Zahid sekali, akan bila bincang nak mengelak lah. Sebab kalau sampai ke situ... Itu saya faham what you're saying. I'm just saying that what is the best way of determining Aminuddin's keabsahan. But to avoid that awkward question. If that happens, it has to go to the floor. Kalau speaker tak nak layan motion, it will come to a head anyway masa pembentangan belanjawan yang kita bincang dengan Tan Sri Dr. Rais. Kalau sekiranya Datuk Seri Aminuddin kalah undi bajet ataupun undi tak percaya whatever, and then the ball is in UMNO's court,
my advice, if I were to give advice ataupun pandangan saya kepada Datuk Sri Jalal, who I know very well, is to ask for dissolution. Is to ask Aminuddin to advise the Yang di-Pertuan Agong, Yang di-Pertuan Besar for a dissolution of the Dewan Undangan Negeri. So a more elegant solution KJ untuk kalau pihak-pihak PWTC dan juga PMX masih lagi nak nampak menunjukkan bahawa UMNO dan Barisan Nasional dan Pakatan Harapan ni Madani ni masih lagi sihat, ialah ganti Datuk Seri Aminuddin dengan seorang lagi Menteri Besar daripada Pakatan Harapan. Dan itu akan menguji, dan itu challenge pada UMNO lah. Kalau UMNO semata-mata buat perkara ni kerana mempertahankan institusi raja yang lengkap itu, yang bukan hanya Yang di-Pertuan Besar tapi juga Undang yang 4, maka untuk membuktikan motivasi bukan untuk mengambil alih jawatan Menteri Besar, kita sokong calon Menteri Besar yang lain yang tidak buat kesilapan seperti mana Aminuddin buat. Wow. That is how you would mengelak daripada tanggapan bahawa ultimately UMNO buat kacau. Kalau itu yang menjadi pilihan, maknanya tukar Aminuddin dengan Adun PH yang lain. Sebab dalam kes ini, macam saya sebut betul lah, kesilapan itu dibuat oleh Aminuddin, bukan oleh kerajaan. Sebab dia saja yang keluar kenyataan. Itu permainan catur yang sangat high level lah. 4D lah. 4D. Atas pelbagai sebab. Dia wujudkan masalah dan dia selesaikan masalah. Itu bukankah itu erti politik? Tapi dia Sebahagiannya. dengar. Dia wujudkan masalah ni, satu pihak lah. Dia cadang untuk selesaikan masalah, dan orang yang dia cadang penyelesaian ini pun suka, sebab Aminuddin adalah orang siapa? Yalah. So Jadi- PMX kata, Zahid ni best lah sebab dia kekalkan kerajaan Negeri Sembilan. Tapi dia nak buang budak pula. Dia nak buang orang Yang berada dalam camp tertentu. very elegant. It is solution. elegant solution. Thank you for suggesting that. Maybe saya akan cuba hantar message nanti. Hantarlah message Orang-orang ni. berkenaan. Tapi secara serius yang KJ, kalau I think it's unlikely. for various reasons, maybe, but sebab Datuk Seri Anwar dah lah dalam keadaan kemelut dalaman yang sangat-sangat mencabar bagi dia dengan Kem Rafizi. Ini pula kalau interpretasi orang ramai adalah macam saya seperti sebutkan yang tadi. KJ sebut tadi. Bukan saja saya rasa sejak 2-3 hari ni ramai yang kata ini Aminuddin kena sebab dia orang Rafizi. Saya rasa that will just there's no return from that lah dengan Rafizi. Possibly, walaupun jambatan tu saya rasa dah lama dibakar. Isu je lebih Bakar kepada sikit ni hangus lah. isunya kalau hendak membuat langkah tersebut masih boleh disalahkan Aminuddin lah. Kesilapannya di situ bukan soal mainan politik. Kebetulan anda adalah seorang yang berada dalam dan Datuk Jalal ada pilihan untuk kata okey kita terima sebab kesilapan dan ini UMNO berjiwa Ya. besar. So mainan UMNO berjiwa besar tu lebih cantik dan baunya lebih sedap. I think you're right because Yang kalau go for short term win dia akan ada kesan lah. Akan ada Kalau UMNO sabar and then dilihat sebagai sangat-sangat magnanimous, gentle, manly or whatever, orang akan masih boleh diselamatkan hujah politik dan naratif itu boleh saya rasa lebih diputar. daripada itu saya rasa boleh jadi senjata jadi aset. yang Jadi aset. yang bagus. Kalau itu dilaksanakan. Tinggal lagi sama ada UMNO Negeri Sembilan sanggup tu sanggup sabar sekejap. Ya. Sabar sekejap. Tak lama pun. Tak lama pun pilihan raya negeri. Saya rasa paling lama pun 2 tahun lebih kan. So So saya ingat keputusan ni agak kritikal lah. Dia boleh jadi one of those moments that you think is just a Negeri Sembilan moment. Tapi sebenarnya no. This is not Islam moment. This is a Madani moment. This is a Madani moment. Madani moment and a moment for semua parti ni dia akan ada kesan dalam PRU. Saya dengar malam ini, kita rakam ini pada hari Rabu, malam ini ada mesyuarat Biro Politik UMNO. Di mana saya rasa Datuk Zahid akan buat keputusan minta stand down ataupun go for the kill tonight. Ada satu gambar, dua gambar sebenarnya, satu versi tertawa dan satu versi serius. Kita tahu tak gambar apa yang saya maksudkan tu? Oh, yang Fahmi post tu. Fahmi post yang tengah gelak. Lepas tu Setiausaha Politik Razlan. Razlan post yang tengah serius. Membayangkan bahawa ada di situ pun
ada persaingan dan pertandingan naratif apa yang hendak dijual kepada rakyat dan juga ahli parti masing-masing. Sudah pasti ada ketegangan di kalangan Datuk Seri Anwar dengan Datuk Seri Zahid sekarang Itu yang hendak dihantar mesejnya oleh Kem UMNO. Ya. Tapi dalam Kem Fahmi ataupun bukan Kem Fahmi lah, yang Kem mungkin PKR dan Madani hendak membawa mesej bahawa ada kesepakatan antara mereka. Dan adakah Syaril rasa bahawa perasaan sebenar adalah sedemikian, iaitu Datuk Seri Anwar rasa friendly, masih lagi boleh jernihkan keadaan, dan Datuk Seri Zahid sekarang ni dalam keadaan yang agak tak berapa puas hati. Sebab biasanya pemimpin dengan pemimpin ni dia tak akan tunjuk dia punya card dia lah. They're not going to reveal what they really think. So kerja-kerja macam ni dia bagi kat plankton dia lah, macam Fahmi, Razlan. So plankton ni lah yang akan main persepsi. Satu persoalan yang akan menentukan masa depan politik 2-3 tahun akan datang ialah apa sebenarnya keakraban Datuk Seri Anwar dan Datuk Seri Zahid. I think it's good. Dan saya rasa itu adalah rahsia dan persoalan yang sentiasa bermain dengan dalam minda orang yang nak mengkaji benda ni, sebab banyak permutasi akan bergantung kepada jawapan persoalan itu, and nobody really knows. You say it's good, some people say it's not as good as before. Datuk Seri Zahid pun sengaja, mungkin kedua-dua PMX dan Datuk Zahid sengaja membiarkan some sort of vagueness ataupun tidak jelas lah sebenar-benarnya apakah tahap keakraban mereka, dan masing-masing main pada galeri masing-masing. Jadi benda ni susah untuk saya sebut sebab saya tak tahu. Saya benar-benar tak tahu what is the level of relationship right now between the two. Kalau ikut apa yang dibuat oleh Fahmi dan Razlan tu, macam yalah, Razlan nak menunjukkan ada ketegangan. Adakah itu mencerminkan sebenar-benarnya perasaan Datuk Seri Zahid, ataupun itu sebahagian daripada 4D chess yang dimainkan oleh Datuk Zahid? Mungkin barangkali kedua-dua plankton tu dah berpakat, you post yang ni, I post yang ni. Sebab we want to make sure our ground tak tahu. Ataupun our ground right now angry with each other, so we need to play a bit. Ni spekulasi. Tapi saya rasa spekulasi yang bukan tangkap muat lah. Memang ada asas, sebab kita tahu kehebatan permainan catur politik kedua-dua belah pihak ini sangat pada level yang lebih tinggi daripada orang lain. Tapi saya suka cadangan Syaril. Saya tak terfikir pun that route. It's quite interesting. Unlikely but very interesting. Kalau dia sacrifice Aminuddin dan apakah peribahasa Melayu tu? Jangan menang menang sorak kampung tergadai. Tak, secupak dengan segantang. Oh, Dengan mana Dr. Rais Yatim? Okay.